Selamat pagi guys. So pagi tu hari Ahad ini saya nak mandi kat jungle pool kat bawah. Memang hutan belantara lah. Okey, jom. Tak jauh sangat. Ada bagi lalu. Morning. Dia pergi ambil yang paralyzed, yang tak dapat nak jalan jauh. So inilah tempat kita nak mandi pagi ni. Kat bawah ni je. Jom. Ya. Jom, berani tak berani? Kata kita mandi. Let's go guys.